bagi makan lagi. Lapar. Thank you. Guys, main spin. Sama muka macam Mira. Cuba Mira mana dia? Biasa mana? Mira. Habis dah lagu ni. Lagu apa dek? Tahu lah. Hai cantiknya, terima kasih. Thank you Vida. Go go go. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me. Go kami spin, spin, come on. Your anger is misplaced, and I'm gonna tell you, don't hate me 'cause I get attention. Kita tak boleh dengar lagu macam ni, siap lah. Nak tengok Hijab masuk ada dia, ya Allah. Korang side art je, nampak muka nak muka ada layan ni. Sebut nama saya. Hai Edwin. Bagus salam. Nak saya berdiri main spin, saya berdiri 5 minit. Come on, listen to me. I've tried so many Apa? times to tell you Terima kasih yang kotak coklat, guys. Kata coklat. why is it Bagi orang yang dah besar. Waalaikumsalam. Dah also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, Kak dengar ambil comel and lah. everyone can see the anger is misplaced, and I'm gonna tell you, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. Ya, hai Kak Am, Kak Gura. I have to be Kak Gura ke? Sekejap. Nampak? Sekejap Never gonna stop. No, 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 no. Yeah, yeah. air tu pun dalam ni. I ain't never gonna stop. No, no. Oh, I ain't never gonna stop. Okay, dek, bangun. Bangun je. Bangun je lah. Bangun. Never gonna stop. Macam pasal habis. Never gonna stop now, baby. Apa nak pegang mata busuk. Yeah, yeah. Aku akak pose kakak yang berat. Lepas tu macam ni tangan. Never gonna stop now, baby. Nampak ke? Hai. Malam. Komen. Ya. Semalam. Sejuk ah. Thank you Ridwan. Apa dia macam ni? Hai kakak. Aduh, sakit lah. Kat mana-mana mesti kena bunyi. Thank you Rida. Kena buk. Tak tahu lah, saya suka buku saya gede. Thank you Vida. Go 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 Bel. Nak mana? Nak mana apa? Nak mana ke nak apa?
Macam ni. Kemana lagi? Thank you, Firdaus. Oh, menang 10 diamond. Come on, come on. Menang lagi. Nak ada ke kakak? Cari partner lah. Lan tak laju nak video call. Mi go main band. Ada nak habis dah bateri. Come on guys. Thank you. Dapat bunga, dapat rosebud. Adik dapat itu ke tadi? Yang satu sembilan tu. Tu rosebud. Adik kata coklat ke tadi? Ada coklat. Coklat. Kau tak coklat. Saya makan kita. Macam apa ya? Thank you Airul. Aku nak sawi coklat weh tak? Aku tak ada. Ada coklat sawit tak? Kita orang selalu lapar. Kita orang selalu makan. Kalau boleh sawit kita orang makanan je. Sebab kita orang suka makan. Itu tak dikira. Mariam baru kira spin. Spin Mariam ya. Sampai kita tertidur dalam ni. Itulah pasal. Airul gimana? Kakak cantik. Dia orang ni boleh nak bagi dalam mesin ni. Kakak cantik. Oh macam semalam kan, semalam cakap nak bagi. Dia cantik kan? Cantik ya?
kakak pengajar cantik. Cantik ke ni? Cantik ke? Perasan. Tak nak. Aku 12. Sekejap lagi star hilang.